اكران محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد Wa ala ali Muhammad Kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim Fil alamina innaka hamidun majid Amma ba'd Muslim muslimat para pendengar rancangan Lembayung Al-Quran yang dimulikkan Allah sekalian Tolong buka pada Mursad 270 Tafsir bin kasir, jadi yang ketujuh Menceritakan tentang fenomena penciptaan Kehebatan, keagungan ciptaan Allah SWT Iaitu dalam ayat ini Allah Taala menceritakan wa anzalna minas samaa'i ima a. Ini kalau kita belajar bahasa Arab, di sini namanya iltifat. Iltifat ni berarti berpindah, beralih daripada sebutan kalimah dhamir ghaib kepada ghaiba kepada dhamir mutakallim yang bertujuan untuk menunjukkan pengagungan. Khalaqa wa bighairi amadin tarawnaaha wa alqa fil ardi rawasi antamida bikum wa bassa fiha min kulidab. Tengok dia menciptakan langit tanpa tiang Kamu dapat perhatikan Dan menjadikan pada permukaan bumi itu Gunung ganang yang bersifat pengukur kepadanya Supaya tidak menggoyangkan kamu Dan menyebarkan padanya berbagai bentuk Haiwan yang dia jadikan Kemudian wa'anzalna minas sama ima'ah Tiba-tiba tukar jadi wa'anzalna Ini namanya iltifat Itu bertukar beralih daripada Dhamir ra'ibah kepada Dhamir utakalim Ini menunjukkan keagungan Allah SWT bahawa proses penurunan hujan itu yang paling ketara dalam kehidupan kita setiap hari tanpa hujan kita mengalami kemarau. Maka bagai perkara tersekat bila tiada hujan ni tak ada air kat rumah sebagai contoh. Kemudian Allah menyebut hadha khalqullah. Ini kalau kita belajar bahasa Arab ini dipanggil sebagai masdar khalq ini diungkapkan dalam bentuk isim maf'ul yang merujuk kepada mazhar sebagai satu bentuk mubalaghah. Ini dalam bahasa Arab dipanggil sebagai mubalaghah. Kalau kita sebut bangkali yang tepatnya dalam bahasa orang putih, satu bentuk intensification, intensify, bahawa penekanan pada topik tersebut. Kemudian fa'aruni madza khalaqal ladina min duni. Ini satu bentuk istifham yang mengandungi makna kecaman. Ini istifham yang tidak perlu dijawablah. Pernah kita pelajari sebelum ni, istifham ni ada berbagai-bagai bentuk dalam balara. Kemudian balidzalimuna fi dhalalin mubin. Ni kalau kita perhatikan dulu kita pernah belajar bahawa ini idrab satu bentuk dari sudut yang kita pelajari iaitu wadhul zahir mawdi al mudmar ini letak bahagian zahir yang padahal merujuk kepada mudmar saja kerana dalam ayat yang kita perhatikan kat sini haza khalqullah fa aru limadha khalaqa min duni baliz zalimuna fi dhalalin mubin sebenarnya madai untuk sobal hum fi dhalalin mubin tapi Allah mengizharkan satu yang madai untuk di kan, Sebut secara dhamir pun dah faham Kerana ia diberikan satu penekanan dekat sini Ini yang pernah kita pelajari ah, Al-Yudhmar pada waktu Izhar Izhar pada waktu Yudhmar Begitu juga sebaliknya Ada tujuan-tujuan tertentu Iaitu untuk memberikan penekanan Bahawa amat dikecam sifat yang ada pada golongan kafir ini, mereka ni termasuk di kalangan orang-orang yang zalim. Nanti kita akan pelajari bagaimana zalim ini berbeza daripada hakim. Lawan kepada zalim satu daripadanya adalah perkataan hakim dan hikmah yang akan kita lihat seperti dikemukakan contohnya Ibn Jawzi dan tafsirnya Zahid bin Nasir bahawa hikmah itu mengandungi sebelah semakna tapi semuanya boleh kata bermuara kepada akal yang sihat hasil interaksi dengan Quran dan juga hadis menyebabkan dia mampu untuk merumuskan satu perkara meletakkan satu perkara itu pada tempat yang betul nanti kita akan lihat perkara ini jadi dalam ayat yang ke-10 ke-11 ini kalau kita lihat khalaqas samawat bighairi amadin tarawunaha ini adalah satu Uh, chapter yang baru fasa yang baru uh, dipanggil sid nafia bahawa bi ghairi amadin tarawna ha, ni satu bentuk jamak perkataan imad kan kita biasa dengar bahawa as imaduddin salat tu merupakan tiangnya agama faman tarakaha faqad hadamaddin jadi perkataan amad ini mufradnya adalah imad jadi Ibn Kathir yang kita pelajari ini dipanggil juga dengan namanya, satu namanya Imaduddin Ibn Kathir. Jadi, Taraunaha, ini kalau kita pelajari dia dari sudut Mufradat Lurawiyah, dari sudut Nahunya. Ini kemungkinan menjadi sifat untuk kata Amat. Jadi, ayat yang ke-9 ini, kalau kita perhatikan masih lagi berkaitan dengan sifat Allah dalam ayat ke-8, ke-9 yang lalu. Bahawa ayat itu menyifatkan Allah dengan dua daripada asma'nya iaitu... Aziz dan juga Hakim Ini dalam rangka membuktikan kebenaran janjinya Kemudian sekarang ni dilanjutkan pula dengan Allah memaparkan dengan zat agung Tentang kekuasaan, kehebatan, ciptaannya Sekaligus menjadi satu penanda aras kepada keperkasaannya Bahawa menciptakan langit yang begitu tinggi Yang hebat, tanpa tiang Disuruh Dia oleh para ulama tafsir Bukan ada tiang tapi kita tidak nampak tapi yang dimaksudkan di sini memang kita tidak nampak langsung lah Semua ada, ada tidak kelihatan ataupun memang tidak ada langsung tapi yang zahirnya memang tidak ada langsung kerana di situ letaknya kehebatan keunggulan ciptaan Allah berbandingan kita pada hari ini kita buat bangunan mesti ada tiangnya kalau tak ada tiang menunggu waktu untuk runtuh lah jadi Allah Taala telah menciptakan langit yang sedemikian tinggi tanpa tiang ni, yang kamu melihatnya dan meletakkan di permukaan bumi ini jadi tempat tinggal kamu gunung-ganang yang kukuh kita pun merasa hairan kita berada dekat Malaysia ni sebagai contohnya ada banjaran tiwangsa ni banjaran ni apa ada dalamnya apa tujuannya tapi Allah telah Ta menyatakan dalam ayat ini dapat kita lihat antani dabikum bahawasanya keberadaan gunung-ganang ni sifatnya adalah untuk menjadikan ia kukuh maka apa yang Allah jadikan semuanya itu ada peranan yang telah ditetapkan olehnya jadi mesti muslim rahmati dan dikasih sekalian dalam ayat ini boleh kita fahami bila Allah menceritakan bahawa kejadian bumi ini ada satu yang menjadikan ia kuat supaya tidak bergoncang kalau berlaku apa-apa perkara maka adanya gunung ganang itu menjadi satu safety buat kamu dan kemudian dia mengembang biakkan di atas permukaan bumi ini segala binatang dapat kita lihat di tempat-tempat berbeza binatang berbeza dijadikan di kawasan yang memerlukan penggunaan unta maka Allah jadikan di padang pasir itu ada unta untuk ditunggangi di kawasan-kawasan yang hutannya banyak Allah jadikan binatang seperti seladang sebagai contohnya dan kami turunkan air Hujan dari langit dan ini pun satu keajaiban juga bila air ini diserap dari permukaan bumi dari berbagai-bagai sumber yang bersihnya, yang kotornya, yang jernihnya, yang keruhnya. Tapi yang turun kepada kita akhirnya semua sifatnya adalah bersih, jernih. Lalu kami tumbuhkan padanya hasil daripada percampuran benih yang kami tetapkan dan air yang kami turunkan segala bentuk tanaman yang sangat indah. Jadi ini adalah menjadi satu renungan untuk manusia. Fa ambatna fiha min zaujin karim. Bahawa pokok-pokok yang Allah jadikan ini semua ada peranannya. Sama ada manusia mengetahui perkara itu ataupun tidak. Maka kali kita nampak pokok itu seolah-olah tidak ada gunanya. Tumbuh dalam hutan, bentuknya pun tidak cantik, tetapi sebenarnya ada guna yang Allah telah tetapkan padanya. Jadi setelah menyebut berapa ciptaan Allah ni, kemudian datang soalan. بلى الله تعالى يذكر هذا خلق الله فاروني ماذا خلق الذين من دونه له يم sangat dekat dengan kamu yang kamu boleh lihat setiap hari turunnya hujan kamu lihat macam-macam pokok ada kerana kamu yang kamu tanam ke atau tumbuh sendiri ke jadi jika kamu merasakan bahawa ada Tuhan selain daripada Allah atau berhala-berhala yang kamu sembah itu memiliki sifat-sifat ketuhanan maka perlihatkanlah kepadaku beritahulah kepadaku apakah yang diciptakan oleh sembahan-sembahan kamu selain Allah ini sebenarnya orang-orang yang zalim itu menyembah selain daripada Allah mempersekutukannya seperti kaum musyrikin Mekah itu mereka berada dalam kesihatan yang jadi bila datang ayat ini dia merupakan satu peringatan, ancaman satu peringatan yang tegas dan jelas daripada Allah SWT kerana golongan kafirin yang mendakwa memiliki sembahan selain daripada Allah itu apa benda yang dibuat oleh patung-patung yang kamu sembah itu ini perkara yang kamu dapat lihat di hadapan kamu kejadian kamu sebab yang kamu pun bercucuk tanam memelihara haiwan ternak pada ini bukan kambing sahaja kambing saja pada ini alpaka pun manusia bela pada manusia pada manusia membawa unta dan sebagainya pelbagai bentuk ternakan yang ada siapa yang menjadikan ini semua adakah sembahan yang kamu agung-agungkan itu dewa-dewa itu adakah hmm, sekali yang kamu dakwa sebagai rasa sebagai tuhan mereka yang membuatnya jadi bila Allah nyatakan bi ghairi amadin ni jadi apakah kamu melihat langit yang Allah tinggikan itu tanpa tiang padanya dalam erti kata sebenarnya tiangnya ada tapi kamu tidak melihatnya ini setengah tafsiran mengatakan semikian jadi tiang itu adalah daya-daya yang diciptakan oleh Allah sehingga dia dapat menjadi tinggi dan tidak jatuh ke bumi. Juga macam kekuatan graviti yang Allah jadikan pada planet-planet maka dia dapat berputar yang telah kita pelajari sebelumnya surah Yasin bahawa setiap itu dalam setiap falaknya yasbahun yang Allah gunakan sumpah orang berenang yang memiliki akal untuk bergerak di tempat yang betul supaya dia tidak jatuh ataupun karam ataupun lemas kalau diumpamakan semikian. Kemudian berkaitan rawasi rawasi ini dia berkaitan, berkaitan rasu ataupun arusu yang menunjukkan kepada kemantapan. Jadi maknanya gunung ganang ini terbukti pada hari ini kedudukannya yang kita nampak dia ibarat pasak untuk mengukuhkan permukaan bumi daripada kegoncangan daripada earthquake dan sebagainya maka sebenarnya sebagaimana tingginya gunung itu kita dapat lihat tersergam di hadapan mata kita sebenarnya dia juga memiliki akar di dalam bumi untuk mengukuhkan kedudukannya tidak mudah untuk kita alihkan ataupun kita tebang atau potong bukit itu bukan kerja mudah kalau orang bekerja sebagai arkitek mereka berusaha bersungguh-sungguh untuk maintain supaya pemandangan kekal seperti itu kerana mereka mengetahui bahawa bukit Allah jadikan itu ada peranannya tidak simply boleh dipotong diubah mengikut kepada kehendak kamu kerana kalaulah kita membuat satu binaan konkrit umpamanya kita pun merasa takut untuk mengusik sedikit pun daripada konkrit itu takut besi dalamnya rosak berkarat dan sebagainya maka demikian juga logik akal bila Allah menjadikan segala macam makhluk ini dia mempunyai peranan peranan tertentu yang dinyatakan satu daripadanya dalam konteks saya yang sedang kita bacakan ini ancami dabikum seperti dia mengelakkan kamu daripada bergoncang mengelakkan kamu daripada bergegar mungkin berlaku banyak gegaran pada ini akibat daripada tidak prihatinnya kita terhadap dan tidak telitinya tidak cermatnya kita dalam menggunakan segala sumber yang ada iaitulah dengan semudah-mudahnya memotong bukit atau perkara-perkara yang kita pelajari dalam surah yang lalu Zahra al-fasadu fil bari wal bahri maka sabat aidinas bahawa berlakunya kerosakan ekonomi kerana kejahatan tangan-tangan kamu bahawa kamu mengambil satu perkara itu tanpa perumahan yang betul bila Allah nyatakan hadza khalqullah ini ialah ciptaan Allah lalu madza khalaqal ladina min duni? Maka tanpa menyebut siapakah ini maksudkan Maka sembahan-sembahan atau patung atau dewa Ataupun berhala-berhala yang kamu sembah ni Tidak layak untuk disebut oleh Allah Maka disebut perkataan Mindu ni Selain daripada Allah ni Benda-benda yang menjadi sembahan kamu itu Boleh tak kamu buktikan Apa yang mereka buat Satu lagi Nabi SAW telah pun ditemui oleh seorang bernama Hussein Hussein ni adalah seorang pemimpin Antara yang paling pandai pidatonya Dan waktu datang kepada Nabi itu Dia sudah pun rabun Hampir-hampir buta Dipimpin orang untuk jumpa dengan Nabi Nabi SAW Bagi tujuan untuk merdakan Nabi Dan mandu Nabi Mengharapkan Nabi kembali kepada kehidupan Datuk Nenek Moyang mereka menyembah berhala Maka datanglah Husin ini kepada Nabi SAW Dan berkata Wahai Muhammad Safah tak alih hatana Kamu telah mengatakan kami ni bodoh kerana menyembah berhala-berhala ni Kamu telah mengatakan kami ni sesat Kamu meninggalkan sabit tak Kamu tinggalkan agama Datuk Nenek Moyang kamu Apa yang kamu nak Wahai Muhammad Maka akhirnya Rasulullah SAW telah pun kata kepada Pakcik tua ni Ya'am Kalau begitu baiklah Kamu dah habis bercakap ke sekarang saya bercakap Nabi tanya kepada dia berapa berhala yang disembah oleh kamu dan juga kawan-kawan uh, kamu yang ada di Mekah pada ketika ini jawapan mereka tujuh semuanya Allah tujuh kalau sakit yang mana satu yang diminta enam di bumi satu di langit yang mana yang kamu minta bila sakit penyakit berlaku di dalam kamu jawapannya langit kalau kemarau langit kalau anak itu sakit langit kalau berkahwin tidak dapat anak langit kalau nak berkahwin pilih orang betul langit kalau begitu apa peranannya yang enam yang ada di bumi itu maka Nabi Nabi pun mengajar kepada Hussein ini dengan kalimah Allahumma alihimni rujdi wa a'idhni min syari nafsi Allahumma alihimni rujdi wa a'idhni min syari nafsi Allah ilhamkan aku petunjuk dan selamatkan aku daripada kebodohan diriku sini. Anak kepada Hussein ini namanya Imran Imran bin Hussein Radiyallahu anhumah Bila melihat ayahnya masuk Islam Dia dapat Nabi dengan doa Nabi itu Dengan apa yang Nabi tunjukkan itu Maka kini dia pun melu ayahnya Yang tadi masuknya di rumah Arkam itu Dia tidak mempedulikannya langsung Jadi dalam ayat ini Bertujuan untuk menunjukkan kepada sesiapa pun Bahawa apa yang kamu pertuhankan itu Yang kamu dewakan itu Dia tidak memiliki sifat yang selayaknya Dia tidak akan mampu melihara kamu Dia tidak akan mampu menurunkan untuk kamu Nikmat seperti hujan Dia tidak akan mampu untuk membela diri sendiri Pernah kita pelajari di hujung surah Al-Hajj yang lalu Bahawa andai datang seekor anjing Untuk kencing di mukanya pun Dia tidak boleh mempertahankan diri Jadi Tuan-tuan hati dan dikasihkan Mengapa Allah menyebut dalam konteks Pokok-pokok yang Allah tumbuhkan ini Disebut dengan perkataan wa وانبتنا فيها من كل زوج كريم dengan pasangan-pasangan yang indah. Begitu tepat perkataan ini akan kita bincangkan dalam kuliah akan datang bahawa perkataan karim ini digunakan juga sebagai bahij, jamil, tayyib membawa makna yang berbagai. Tapi kesempurnaan pemilihan perkataan karim ini mengatasi makna-makna yang lain itu. Mengapa demikian? Insya-Allah saya akan huraikan dalam kuliah akan datang. Wallahu alam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa, wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu Wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.